Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan yang kasih sekalian. Wan Faisal Sindi Rafizi nak jadi artis. Keputusan Menteri Ekonomi Rafizi Ramli untuk menjadi juri tetap dalam sebuah program reality TV Innovation mendapat perhatian ramai termasuk ahli parlimen mancang Wan Ahmad Faisal, Wan Ahmad Kamal. Wan Ahmad Faisal dalam satu hantaran Facebook berkata penyertaan Rafizi itu sebagai satu perkara canggung yang tidak pernah dilakukan oleh mana-mana menteri sebelum ini. Nak jadi menteri ke artis tak pernah dibuat oleh menteri sebelum ini, Hatta KJ sekalipun. Padanlah ekonomi Malaysia hancur atas tangan puak-puak ini, katanya. Program Innovation adalah hasil kerjasama antara Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi, MOSTI, Kementerian Ekonomi serta ASTRO. Program reality itu akan memaparkan kemahiran dan idea inovatif dalam kalangan rakyat Malaysia bagi mencari penyelesaian isu berteraskan sosioekonomi. Selain Rafizi, barisan juri tetap program itu ialah Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Chang Lih Kang dan artis terkenal Fazura bersama 100 juri awam yang terdiri daripada pelbagai latar belakang. Innovation yang mula bersiar pada 15 Julai depan di saluran Astroria dan akan menampilkan gandingan awal Asyari dan Lisa Surihani sebagai pengacara.